Jadi apabila saya dimaklumkan tentang keadaan Datuk Haram, saya memang berhasrat untuk datang sendiri untuk melawat beliau sebagai kawan, bukan datang dalam kapasiti sebagai seorang YB, untuklah kirim salam daripada kementerian, daripada YBM dan jugalah rakan-rakan wartawan yang lain. Saya rasa hasrat untuk kami wujudkan tabung kasih ini adalah untuk kita adakan satu tabung untuk membantu sama ada penggemar media ataupun bekas penggemar media pada waktu yang susah seperti ini. Saya amat terharu dengan kedatangan YB Theo untuk melawat saya bersama-sama dengan rakan-rakan dari media, pelbagai media. Terima kasih banyak dari hujung rambut sampai ke tapak kaki.